Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Sekejap saya tengah main-main setting. Saya tengah live, cuba live daripada IG juga. Sebelum tu kita test suara dulu. Boleh tak guys? Clear tak suara saya? Okay. Alright, Assalamualaikum sekali lagi. Okay, kita dah ada lebih kurang 28 orang. Okay, tolong share guys, tolong share guys. Malam ni kita nak kongsi ilmu mahal. Ilmu mahal secara percuma. Tapi kalau tak dikongsikan, tak tersampailah tujuan nak kongsi ilmu mahal tu. So, kena sebar-sebarkan. Biar kata apa, biar mahal dekat pahala pula. Macam boleh ada gaya tunggang agama sikit tak? Alright. Okay, thank you bos. Baju dah duk, pada kasut tak. Geram pula. Tadi Tuan Alwi kongsikan pada kita orang di TSI ni kasut Nike Air Force Custom. Okay, by kata apa, custom menggunakan color corporate TSI dan Smart Saham. Dope gila. Sorry for my language. Alright, dah ada jawline lah. Tengok ni lah hasilnya walaupun kata apa banyak haters yang kata apa cuba mengganggu gugat usaha saya untuk dapatkan kembali jawline ni, tapi tak apa kan. Haters dia macam tu. Dia akan sentiasa berbunyi-bunyi. Dia macam trading lah. Kalau ada wig panjang tu, itulah kita panggil noise. Itulah dia. Haters ni macam wig panjang yang kata apa bagi harapan palsu, yang cuba kata apa menggoyangkan hati dan jiwa raga kita. So jangan dengar apa haters cakap ni. Alright. Okay, kita ada 49 people. Okay, thank you. Okay, siapa lagi belum share? Cermin. Tengok ramai betul dalam live pun orang dah ada haters ni. Aduh, hai. Okay. Alright. Minggu lepas sebelum kita start the topic, saya mention tak ada banyak isu-isu ataupun hot topic lah dalam local market sebab hari Rabu tema kita adalah Bursa Story. So kita akan fokus kepada Bursa Malaysia. Okay. Macam minggu lepas juga, minggu ni looks like tak banyak sangatlah apa yang berlaku melainkan parlimen kita dibuka pada hari Isnin, tetapi tidaklah bukanlah tidak menepati jangkaan, memang macam tu pun jangkaannya sama je. Punyalah lama tak buka parlimen, buka-buka macam tak ada apa-apa perubahan macam korang bercuti lama-lama ni apa buat. So disebabkan dah macam ibarat sarkas pada pagi Isnin tu, market memberi efek lah knee jerk reaction yang memberikan gambaran saya tak suka politik Malaysia dan saya tak nak berniat berdagang di dalam Bursa Malaysia. Macam gitulah lebih kurang. So indeks jatuh, sector wise semua merah. Tapi kalau for those yang follow Facebook saya dan juga TikTok saya, kan ada TikTok lah. Cuma saya belum ada keberanian untuk berjoget-joget lagi sebab kayu masalahnya, tak boleh nak joget bukan bakat saya. Alright. Okay, apa tu? Pada hari Senin tu saya buat satu video TikTok, okay, yang menunjukkan saya kongsikan lah macam mana Wyckoff Traders dalam grup alumni kita tu navigate the bloody market. Alhamdulillah sampai 20% pun ada walaupun hari Isnin tu semuanya merah. 20%, 8%, 6%, 2%, every percent is a profit. So jangan perkecilkan. Okay, dan alhamdulillah memang ramai yang dapat profit dan semuanya itu berhasil daripada method yang kita nak kongsikan sedikit pada part 6 ini, iaitu Wyckoff method. Okay, Inari. Nice. Okay, 66 viewers. Okay, alhamdulillah. Thank you for joining. Okay. Alright guys. Mana saya nak view Okay, sana. Okay, ini saya punya IG live. Okay, yang menonton di IG, selamat datang. Ini first time saya simultaneous live. Okay, cumanya di IG ni tak dapat nampak apa yang saya kongsi dekat screen lah. Okay, you all boleh cabut keluar, pergi ke Facebook page smartsaham.com. Okay, boleh tengok daripada situ kalau nak tengok live dengan kita punya slide sekali lah. Alright, okay.
Syakir Syafi'i. Assalamualaikum. Okay, apa khabar semua yang baru join? Okay, yang baru join boleh kongsi-kongsikan kita punya live dan insyaAllah kita akan mulalah sekejap lagi. Okay, disebabkan ni sedikit kesinambungan lah. Disebabkan market tak banyak berita. Okay, kita kalau minggu lepas topik apa? Europa League dengan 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 apa topi beras. Minggu ni apa Ustaz Mandi? Tak tahulah nampak macam ada cubaan-cubaan kerjasama untuk membocorkan sesuatu rahsia yang nampak macam besar. Okay, cumanya kata apa, sebagai, bukan nasihat lah, sebagai mungkin wisdom, okay, tak tahulah. Tapi ni saya nak kongsikan sedikit je lah, ni apa yang saya rasa secara peribadi, okay. Kita ni sekarang tengah berada di zaman di mana kita semua ni diuji. Okay, dan ujian tu datang dalam bentuk apa? Sorry. Okay. Ujian tu datang dalam bentuk mudahnya kita untuk mendapat information. Okay. Itu pun sejenis ujian ya tuan-tuan dan puan-puan. Yang ini saya kongsi juga kepada keluarga saya lah supaya tidak terlalu gairah untuk forward message sana sini tu. Okay, sebab dapat message ni senang. Dapat information ni senang. Kita tak mencari pun information. Buka Facebook, kita di force feed dengan benda-benda yang tengah berlaku, kata apa, skandal sana, skandal sini yang kita pun tak tahu lagi status dia betul ataupun salah, dan apa yang terbaik mungkin kita boleh lakukan, ambillah pendekatan berdiam diri, melainkan kalau you all memang tahu the truth, dan untuk mengelakkan kejahatan tu terus tersebar, yang tu by all means tolong sebarkan the truth lah. Tapi kalau buat speculation, bersangka-sangka ni, kalau boleh saya lah peribadi, secara peribadi saya cuba jauhkan, sebab tak nak lah. Kita ni dosa pun tak adalah sikit kan, pahala pun tak tahulah banyak ke tidak. Alright. Market tak ada berita, tapi kenapa Wyckoff Traders profit saja? Alhamdulillah. Alhamdulillah rezeki. Alright. So basically itulah sedikit tazkirah isyak. Untuk pengetahuan, saya dulu bekas pelajar sekolah agama, nak kena marketkan juga diri sikit. So I think we can go straight to our topic. Siapa yang nak dengar pasal Wyckoff method ni? Siapa nak tengok the application of Wyckoff method di dalam pasaran bursa dan juga market lain sebagai bonus session? Say I. Tolong jawab di ruangan komen. Say I. Say I dan tolong share. Aduh. Come on. Alright. Boleh. I think bolehlah kita boleh meneruskan kepada slide kita, Alright. So saya dah boleh kontrol di sini. So kalau tuan-tuan dan puan-puan, semua penonton kita lah, kalau semua penonton just Google saja Wyckoff method, Wyckoff theory ni, actually tak susah pun nak dapat the information. Tapi kata apa, kalau kita secara generally apa yang boleh dapat daripada bacaan awam, basically orang akan kata Wyckoff method ni adalah cara untuk belajar macam mana syndicate operate, macam mana nak detect the smart money. We are trying to read the smart money punya movement. Wyckoff theorized that the market is the result of composite man working behind the scene. Composite man tu apa? Tapi kalau kita melayukan lah, composite man tu senang cerita boleh kata macam Jerome, syndicate, Abang Long dan sebagainya. Itu apa yang bahasa untuk bagi orang mudah faham. Dan kalau kita tengok daripada hasil bacaan awam di internet ataupun YouTube ni, you all juga boleh dapat di mana Wyckoff method ni mungkin just sekadar the diagram of the accumulation, the reaccumulation, distribution, ada markdown, ada redistribution, apa yang kita panggil sebagai Wyckoff schematic. So ini adalah 4 general phases dalam Wyckoff method. But is it really as simple as orang kata apa, kita ambil chart tu ataupun ambil the schematic and cuba tekapkan ke dalam kita punya stock chart? Is it as easy as that? Alright.
Okay, ini yang kata apa cabaran beyond daripada apa yang kita boleh dapatlah daripada bacaan-bacaan percuma tu. Okay, so kalau kata apa dan bila mana the the knowledge yang kita dapat mungkin unstructured tu, okay, somehow boleh memberikan misconception, boleh memberikan gambaran yang tak berapa tepat kepada Wyckoff method to itself, sebab dia sebenarnya banyak lagi tuan-tuan dan puan-puan. Okay, ini misconception yang I came across lah, yang I came across daripada artikel-artikel yang ada dekat internet sana tu. Okay, dia kata Wyckoff method ni hanya sesuai untuk penny stocks. Okay, assuming it to be easier to be assuming it easier to be manipulated. Ada typo sikit di situ. Okay, katanya kalau penny stock ni murah kan, setakat bersen-sen, bawah 50 sen, 2-3 sen pun in fact ada. Okay, so disebabkan harga penny stock tu murah, so senang sindiket ataupun jerung ni nak beli dan manipulate the counter. Okay, this is actually partially true but not entirely true. Okay, so that's why it falls under the misconception tu. Okay, penny stocks. And then the second one, only suitable for small floating share, okay, small market cap punya stock. Okay, dia actually lebih kurang samalah macam penny stocks tadi. Okay, cumanya bila kata apa, bila kita kaji sesuatu stock, dia punya floating share tu mungkin dalam hundreds of millions sahaja, below 200, below 300 millions floating share. Okay, so mudah untuk jerung-jerung ni collect, okay, mudah untuk kumpul stocks tu dan juga buatlah dia punya manipulation. Okay, but in fact later as saya akan tunjukkan bagaimana the first two misconception ni will be kata apa di rebuttal. Okay, tak semestinya hanya penny stocks dan juga small floating share saja yang boleh digunakan Wyckoff method ni. Okay, saya akan tunjukkan later on. Alright, and then only for the stocks that are making losses in saja. Alamak, tu tinggal pula in business lah, maksudnya company yang rugi. Okay, company yang keep making losses, tak ada untung, so tak ada orang berminat dengan stok tersebut, sebab asyik rugi saja. So bila orang tak berminat, okay, ramailah orang akan anggap time ni lah jerung-jerung ataupun sindiket tu akan collect. Okay, not really juga. Okay, and the last one, only the stocks that are in accumulation phase, okay, because no one is interested in that stocks. Okay, ini pun awal-awal lagi. Kalau you all tengok diagram tadi pun dah tahu dah sebenarnya Wyckoff method ni bukanlah sekadar berada di accumulation phase. Kita ada 4 general phases yang lain. Okay, so awal-awal lagi misconception ni dah tak berapa sound problem. Alamak, dah ke better testing okey ke bunyi hujan? Oh, sudah. okey, suara kurang, tiba-tiba perlahan. Saya tak ada kacau apa-apa mikrofon. Okey, sekarang okey ke tidak? Okay, sekejap. Testing. Okay, testing. Saya akan sebut keep on saying testing sebab saya punya CTO dia tengah test. Boleh tak? Dah cun? Dah okey. Okay, apa yang berlaku tadi? Okay. Sekarang tadi saya ada post. Ni sorry Tadi saya post pasal beli kopi, lepas tu asyik dapat tertumpah, dan kita pernah lah ada kawan di TSI ni, kalau dia beli satu kopi tu, tak kisahlah berapa kali dia beli pun mesti tumpah. Okay, dan katanya dia dah hantar saka kopi tumpah tu kat saya pula. So saka tu ikut pula, sebab saya baru minum kopi tadi agaknya. Alright. Okay, so perlu ke saya ulang balik? Okay, kita quick recap lah. Ni ada misconception yang saya came across dalam pembacaan saya dalam Wyckoff method tadi tu. Okay, dia suka kacau budak sekolah agama. Alhamdulillah. Okay, mula dari awal. Allahu Akbar. Okay, boleh. Sekejap, saya nak pack tadi. Okay, sekejap Okay. So demi memudahkan recording recording admin kami nak upload nanti, saya akan mula balik daripada awal. Right?
Alright, okay, kita deep sikit into the theory first, okay. Ni yang kalau you guys pergi ke Google dan buat pembacaan sendiri, okay, YouTube ke, okay, you guys akan dapati, okay, generally orang akan kata yang Wyckoff method ni adalah method untuk membaca pergerakan smart money, okay, membaca pergerakan jerung, membaca pergerakan syndicate, okay. So it is true. Okay, Wyckoff actually theorized that the market is the results of composite man working behind the scene. Yang composite man ni term yang Wyckoff bagi. Okay, kalau dalam pemahaman kita ni basically macam okay, macam ni lah. Okay, the syndicate dan jerung-jerung tadi tu. Okay, yang itu satu. Okay, dan general understanding yang kedua adalah okay, di mana Wyckoff ni terbahagi kepada 4 fasa yang diterjemahkan dalam bentuk schematic, iaitu fasa accumulation, reaccumulation, distribution dan juga redistribution. So this is generally the 4 phase of the Wyckoff schematic, Wyckoff method, alright. So the question is, okay, once kita dah tahu Wyckoff method ni untuk baca pergerakan syndicate, okay, dan juga kita boleh translatekan the market tu kepada 4 fasa dan ada schematicnya. Okay, can we just use that schematic and try to trade based on that? Okay, not really, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, ada banyak lagi, okay, kata apa, the knowledge ataupun the hidden, okay, the hidden germs behind the Wyckoff method tu, right? It's not as simple as ambil chart yang schematic tadi ni, kita try tepek dekat kita punya stock chart, not as simple as that, right? Okay, so let's move. Okay. Okay, dan bila saya baca-baca lagi, okay, kita terjumpalah kata apa, beberapa misconception tentang Wyckoff method ni. Ada yang katanya Wyckoff method ni hanya sesuai untuk penny stocks, okay, counter yang murah-murah, yang sen-sen, 2 sen, 3 sen, 40 sen, 50 sen, okay, penny stocks, okay, sebab katanya bila murah, senanglah syndicate nak beli, nak kumpul and then manipulate, okay, but not really, okay. Akan ada satu case tadi yang saya akan tunjukkan kejap lagi, di mana tak murah lah harga stok tu, tuan-tuan dan perempuan, berpuluh ringgit, berbelas ringgit, pun jadi juga Wyckoff method ni. Alright, and then the second one adalah katanya Wyckoff method ni hanya sesuai untuk stocks yang ada small floating shares, untuk yang small cap stocks. Sebab bilanya small floating share ni, okay, dia punya unit saham yang terapung ni sikit, senanglah dia nak collect semua dan kemudian manipulate, okay. Pun not really, tuan-tuan dan puan-puan, okay, sebab contoh yang sama later on akan tunjukkan yang floating share untuk that one company adalah berbilion, pun jadi juga kita punya Wyckoff, right. And then the next one katanya juga, okay, Wyckoff method hanya sesuai ataupun hanya untuk stok-stok yang mengalami kerugian, okay, dalam dia punya bisnes, okay. Sebab kalau stok yang rugi ni tak ada minat, rugi tak ada minat, so syndicate ambil kesempatan nak collect semua stok-stok ni, okay. Pun not really, okay. The last one, okay, only stocks that are in accumulation phase yang sesuai untuk apply Wyckoff method ni. Okay, I think kalau based on the general understanding yang Wyckoff method tadi ada 4 fasa tu pun, by now you all should dah boleh buat rebuttal, dah boleh rebut bahawa yang Wyckoff method ni memang sesuai untuk fasa semuanya, tak semestinya hanya accumulation sahaja. Okay, alright. So bila kita dah cerita pasal Wyckoff ni, sebenarnya Wyckoff ni apa? Okay, Wyckoff ni siapa? Alright. So kita berkenalan dululah dengan the founder, the originator of the theory of the method. Okay, Richard D. Wyckoff. Siapa dekat sini baca One Piece? Ada tak? Okay, ada tidak? Viewers 100 orang ni, mustahil lah tak ada yang baca One Piece, the D. Okay, Richard D. Wyckoff. Saya macam kelakar bila baca nama, bila tahu nama dia ada D dekat tengah tu, okay. Kalau yang tak faham the joke, tak apalah, boleh teruskan, abaikan, okay. Alright. Okay, Wyckoff ataupun Richard Wyckoff ni zaman tahun 1873 hingga 1934, okay. So zaman-zaman baru, bukan baru, zaman-zaman lama lah, kita lebih kurang dah almost 90 years lah kan, almost 90 years lepas beliau pergi, So
Dia punya style adalah charting methodology involving bar, point and figure and wave chart. So apa yang dia biasa guna tidak sama dengan apa yang kita biasa guna. Kita normally diajar menggunakan candlestick chart. Alright? D-Clan, Wheel of D. Ada gang lah, ada gang. High five sikit yang baca One Piece ni. Okay. So daripada style dia pun kita dah ada perbezaan daripada apa yang kita belajar normally. So how can we expect untuk kita terus faham the application of Wyckoff method tu hanya dengan belajar candlestick chart. Okay. Right. So Wyckoff ni, okay, yang menariknya dia bermula career dia dalam bidang market ni bermula sebagai stock runner pada umur 15 tahun. Okay. Stock runner ni adalah orang yang ambil order, okay, pergi execute dekat broker. So dia basically dia tahu, dia boleh tengok setiap order yang masuk, okay, dalam stock broking punya company tu, okay, dan daripada kerja dia tu lah dia buat observation, bagaimana sebenarnya, okay, stock market ni ada involvement apa yang dia panggil sebagai composite man tadi tu. Okay, bukanlah dia saja-saja termenung tengok chart, okay, tiba-tiba katanya, alright, terus dapat teori yang composite man tadi itu tidak, dia based on dia punya observation sepanjang dia bekerja sebagai stock runner, right? Okay, why they love him? Many of Wyckoff basic tenets have become de facto standard of technical analysis. Ini ramai orang tak tahu. Apa yang kita belajar sekarang ni, okay, yang all the technical indicators, all the theories, sebenarnya, okay, hasil daripada teori-teori Wyckoff yang kemudian dipecah-pecahkan, di-rebrand, dinamakan semula menjadi aliran-aliran masing-masing. I think some of you mungkin pernah dengar VSA, VPA, Tom Williams, Anna Cooling, semuanya tu adalah branch of Wyckoff punya method, tuan-tuan dan puan-puan. Okay. So what did he say? Anyone who buys or sells a stock, a bond or a commodity for profit is speculating. Okay, if he employs intelligent foresight, if he does not, he's gambling. Okay, ni dia punya dia punya ni lah, dia punya saying. Okay, so basically apa yang yang kita nak ambil daripada sini adalah, okay, hasil pemerhatian dia jadi stock runner tu. Okay, dia macam ni lah, kalau you all kerja sebagai, katalah sebagai kontraktor, tukang buat rumah, awal-awal dia tak tahu apa-apa. You observe, okay, belajar tengok orang ni buat apa, belajar tengok orang tu buat apa. Okay, lama-lama you boleh buat rumah sendiri. Okay. Samalah macam Wyckoff ni tadi, dia berada di bahagian practical to itself. Dia tengok orang beli apa, orang jual apa, bila dia beli, okay, dan bagaimana dan bila masa pula dia jual. Okay. Everything, okay, will meninggalkan kesan, okay, dan pattern dalam pergerakan harga. Okay, so ni basically apa yang Wyckoff ni lah. Alright. Okay, so once kita dah tahu siapa Wyckoff dan juga generally apa method dia, okay, let's look the application. Okay, I think some of you mungkin tertanya-tanya, boleh ke pakai Wyckoff ni? Boleh jadi ke Wyckoff ni? Okay, soalan dia sebenarnya bukanlah boleh ke tidak pakai Wyckoff ni. Okay, Wyckoff ni is not a black box system. Dia bukanlah satu indikator, dia bukanlah mechanical system yang akan bagi signal buy or sell. Tidak. Okay, Wyckoff ni memberi the theory of Wyckoff ni meliputi segala psikologi dan juga human behavior. Okay, hasil dari pemerhatian daripada proses jual beli selama daripada umur dia 15 tahun tadi tu. Okay, itulah terhasilnya, okay, apa yang pattern-pattern kita nampak, accumulation, okay, reaccumulation, distribution, semua tadi tu. Alright, so kita tengok, okay, the first case study. Alright, so you all tengok chart ni dan cuba compare balik dengan diagram. Okay, diagram yang kita tunjukkan pada awal-awal tadi tu. Alright, dan juga, okay, boleh ke tidak sekarang you all nampak, boleh tak you all nampak ada ke tidak similarity, okay, the phase, fasa-fasa dalam dia punya diagram tadi tu. Okay, cuba cari kat mana accumulation, cuba cari dekat mana reaccumulation, kat mana distribution, dekat mana redistribution. Is it similar? Okay, sama ke tidak tuan-tuan dan puan-puan? Okay, saya bagi cheat sheet lah. Tu dia. Okay, sama ke tidak? Okay, dan Top Glove ni bukan stok yang murah.
Okay, ingat tak tadi misconception, the first two, semualah misconception tadi tu. Okay, empat-empat tu telah diribat dalam pergerakan harga saham Top Glove ni tadi. Okay, adanya fasa accumulation, okay, dan bila dia markup waktu naik tu ada seketika berlakunya reaccumulation, okay, adanya distribution dan juga redistribution. Okay, dan dengan memahami fasa-fasa ni tadi tu, okay, Wyckoff traders boleh buat kata apa logical decision, bukanlah senang-senang je kena game dengan berita-berita palsu, dengan kata apa the hype yang mengatakan dia akan pergi ke RM100. You all ingat lagi ke tidak waktu Top Glove ni dah buat dah buat split, so harga dia dah jadi rendah lah, dah jadi RM4. Waktu dia sampai RM20 tu, ada ke tidak berita-berita yang mengatakan, okay, berita-berita tu mengatakan nak pergi harga 100. Okay, but the moment bila kita nampak the distribution pattern is happening at the top there, okay, dah lah for those yang berada dalam Wyckoff community smart saham ni, kita dah alhamdulillah lah dah cabut awal, okay, dan kata apa, tak perlu pun Tuan Alwi nak bagi tahu, kita tak payah dah masuk Top Glove, tak perlu dah nak masuk Rubber Glove punya stocks ni, our alumni sendiri, okay, yang buat the analysis, okay, dan dia nampak ada pattern, time to chow, okay, tak tahulah Tuan Nazmi Farid kita ada ke tidak dalam ni, okay, right. So ni you all boleh tengok November 17, November 17 tahun 2020, okay, dia ada buat posting di Facebook, okay, dia dapat this pattern, okay, and that time kita caw dah, alright, dan you all boleh nampak juga analis pun terciduk so suruh analis tu belajar Wyckoff method, okay. Dan yang kalau belajar chart pattern, okay, kita ada double top, betul ke tidak? Dekat atas tu, itu pun one of distribution punya pattern. Cumanya dia bila dimasukkan secara asing ke dalam ilmu chart pattern, dia hanya diberikan nama double top, okey. Tapi dalam Wyckoff method kita memberikan maknawi di sebalik pergerakan double top tu, apa yang berlaku sebenarnya, okay, di belakang double top tu, right, okay. So inilah dia salah satu contoh case yang pertama, okay, Top Glove kita dah applykan dalam Bursa Malaysia punya stocks, alright. And then dan ni dah clearly lah, Top Glove satu bukan penny stock, okay, waktu dia mula-mula nak naik tu pun hati dah RM5-6 kot, waktu awal-awal dulu RM3-4, one of our trainers collect, dia yang buat kerja, collect Top Glove ni pada harga RM3 lebih, okay. Beliau saya tengok beliau beli masa dekat Sabah tahun 20 is it 2020, saya tak ingat, bulan 2 2020, yalah di Kota Kinabalu, dia beli pada sekitar sinilah, sebelum waktu naik tu, okay. So itu adalah satu contoh. And then kalau kata nak takkanlah stok mahal-mahal saja, okay, kita tengok pula stok murah, okay. GFM, my fellow Wycoffian, 2019, Tuan Faik Wahab, dia mengaku, sorry saya tak sebut nama tapi dia mengaku. Oh, dia tahu program tu, bukan dia, sorry, bukan dia beli, dia cuma bagi tahu program yang ada orang beli tu pada tahun 2019. Okay, so kalau tadi settle stok mahal dan juga floating share, I think Top Glove punya floating share berapa, 8 bilion if I'm not mistaken, okay, so settle dekat situ, stok mahal, floating share banyak berbilion pun tak ada masalah, masih terjadi juga Wyckoff punya phase ni, okay. Dan kita cuba tengok pula dekat stok yang murah, okay, ini GFM, sen-sen je, setengah sen, 19 sen, okay. Dan dalam kelas-kelas kita ada buat kata apa, sebelum March, okay, sebelum March 20, I think 21, 22 macam tu kalau tak silap, okay. Okay, we have been monitoring GFM ni sebab kita dah dapat identify the smart money movement, the so-called smart money movement based on the price movement dan juga volume. Okay, dia tidak semudah tengok chart gambar accumulation punya pattern tu, kena couplekan dengan pemahaman volume tu juga, baru kita boleh confirm yang ini adalah dalam fasa accumulation, dalam fasa accumulation,
Okay, dan memang sangat cantik pula tu, the accumulation. Okay, so we keep monitoring. Okay, bila dia buat small trading range kat bawah tu kita collect sikit-sikit. Okay, Wyckoff February identify. Okay, so bila kita dapat notice tu, okay, dan what happen next? Okay, bulan March bila dia mark up meloncat keluar daripada dia punya trading range tu, okay, beronok-ronok lah kita punya alumni. Alhamdulillah. Alamak, sorry, saya terlupa nak tutup nama. Kalau ada alumni tersebut dalam kelas ni, sorry lah tapi orang kata free promotion kepada you all. Nah, inilah trader-trader yang berjaya, okay, yang kata beriman, tak adalah sampai beriman, yang percaya dengan analisis masing-masing, yang kata kita firmly tahu, okay, yang GFN ni memang dalam accumulation yang cantik, anytime, okay, dia akan mula markup, okay. Yang analisa yang orang kita lukis semua tadi tu mostly based on naked chart sahaja. Okay, mostly on naked chart sahaja. Okay, so that, alhamdulillah, okay, ada yang 80%, okay, ada yang 49%, okay, ada yang sampai 100% pun tapi dia tak share screenshot dia. Okay, ada yang tak dapat beli the mother share, dia beli warrant, dapat beli warrant sampai 130% tu, alhamdulillah. Okay, and then you all boleh tengoklah ada keluar ke tidak date kat sini. Tak keluar dekat Telegram punya screenshot ni, tapi you all boleh nampak lah. Okay, you all boleh nampak dekat screenshot yang screenshot profit tu itself ada date 1 Mac. Oh sorry, dia breakout tu 1 Mac bukan 20 Mac. Saya silap. Okay. Habislah lembaga cari. Sorry. Okay, tapi ini yang kata the application of Wyckoff method dalam kita punya bursa, tuan-tuan dan puan-puan. So far so good ke tidak? Okay. Okay, before kita move on, okay. Okay lah, sebelum kita pergi ke waktu rehat sekejap, okay, kita tambahlah lagi sikit lagi. Okay, adakah Wyckoff method ni applicable di market lain di market yang lain, tuan? Okay, few times lah kita dapat this question. Okay, so definitely kita try tengok dulu the global market. Kita try tengok the global market dulu. Okay, so Apple. Okay, ni sebab senang nak cari contoh kan, saya pakai Apple je lah. Okay, the first 100%, tahniah Tuan Izzuan, tahniah. Okay, alright, so Apple kalau you all tengok dia kata the Wyckoff method ni sebenarnya you all boleh anggap dia dah satu cycle juga. Okay, perhatikan daripada awal 2013 tu, okay, kita ada nampak accumulation and then ada a few series of reaccumulation, and sampai dekat atas dia dah mula buat distribution pattern. Okay, turun, okay, dekat sini dah distribution. Inilah saya ulang balik. Okay, ni kita punya accumulation. Okay, ada reaccumulation 1, 2, okay, ada 3. Okay, dan dekat atas ni dia dah buat pattern distribution dan juga couplekan dengan volume yang berlaku dekat situ. Okay, confirm, okay, berlakunya distribution. Okay, so the next one berlakulah markdown. Okay, kita ada redistribution and then the cycle repeat itself. This one dah the beginning of a new cycle. Okay, ini adalah accumulation dekat situ. Okay, dan dia meneruskanlah, okay, dia punya the next cycle. Okay, sampailah sekarang dah lebih almost over 1 trillion dah market cap. Okay, dah turun balik dah, tak silap. Okay, alright. Okay, ni Apple. And then kita boleh tengok yang ni recent punya Tencent. Tencent pula dah, Tencent. Okay. Obviously, okay, sangatlah jelas, terang dan nyata the Wyckoff schematic dekat situ. Okay. Sekarang you guys boleh nampak tak? Boleh appreciate ke tidak? Okay. Bila lepas ni tengok chart, apa benda yang kita nak kena perhatikan dulu? Okay. Kenapa penting nak kena tahu fasa ni? Okay. Yang ni yang kata a bit part of the knowledge lah. Okay. Pentingnya supaya kita tidak terciduk dekat fasa distribution kat atas tu. Okay. Kena identify fasa kat mana, barulah kita tidak mengharap-harap harga stok tu nak naik lagi. Okay? Ataupun waktu tengah markdown the distribution tu, tidak simply dia tidak akan simply naik balik, okay? Ke level yang dia level tertinggi sebelum dia jatuh tu. Okay, it's not as simple as that. Okay, they have their own cycle. Every single stock ada dia punya cycle dan juga the composite man. We don't need to know. Kita tak perlu tahu pun siapa the composite man tu. Tak perlu tahu pun sedikit tu siapa dia.
But now, okay, let me ask you, can you appreciate, okay, the schematic now? Okay? Boleh tak nampak the pattern sekarang? Okay? Tak komen sikit, guys. Okay. Saya punya IG live ni dah habis ke? Oh, dah habis dah. Oh, rupanya tak boleh lama-lama ke? Ni boleh komen sikit, nampak nampak cantik. Okey, yang Wyckoff traders yang dah bersama dengan Smart Saham ni, insya-Allah lah kita dah train the eyes Okey. So ini yang kita panggil sebagai kejadian Tuhan. Okey, the history repeat itself. Ada reason kenapa history repeat itself. Okey, sebab memang itulah perangainya manusia. Alright. Okey. Ya, betul. Masa sideway tu dia buat accumulation. Okay. Ya, betul. Tuan Tahir. Sebab kalau you all tak belajar Wyckoff method, okay, the term sideway tu hanyalah melambangkan, orang kata apa, the movement. Dia tidak memberikan makna di sebalik apakah yang sedang berlaku waktu sideway tu. Okay. Itu apa yang berlaku di sebalik sideway tu, saya minta maaf lah, tak boleh nak cerita in detail sangat lah malam ni. Nanti saya kena pukul dengan kita punya 1000 alumni Wyckoff Trader yang lain. Okay guys, okay, so kalau nampak, kita bagi masa untuk you all process the beauty of the schematic yang terlebih dahulu. Kita pergi kepada commercial break, quick 3 minutes, boleh? Right, so kita akan berjumpa dalam masa 3 minit lagi. Okay, marilah kita sambung semula. Okay, sempat minum air tuan-tuan dan puan-puan? Bila cerita pasal Wyckoff ni terjadi mod mengajar dalam kelas pula. Okay, sebenarnya patutnya Bursa Chit-Chat ni dalam mod sembang-sembang. Tiba-tiba jadi macam mod mengajar. Alright. Okay, tadi kita dah tengok di application dalam Bursa Malaysia. Okay, walaupun admittedly, okay, mungkin tidaklah terlalu obvious kadang-kadang untuk kita nampak the Wyckoff pattern tu, disebabkan ada, orang kata apa, ada liquidity issue kalau nak dibandingkan dengan global market. Tapi itu tidak menghalang, okay, tidak menghalang untuk kita cari yang tak ada masalah liquidity tu. Okay. Counter ada 1000 guys. Apa nak pening sangat nak point out yang tak jadi. Okey, kita ada 1000, okey, dan nak filter yang 1000 tu pula, okey, lately ni kita baru launch kita punya, kata apa, fintech punya division, okey, untuk bantu filter counter yang menepati Wyckoff punya method. Okey. Siapakah di sini subscriber kepada smartwyckoff.com? Okay, Smart Saham ni is the academy, is the group, okay. Dan kita ada kita punya fintech division, okay, diketuai oleh Tuan Luqman Zulkifli. Okay, beliau develop screener yang purely based on Wyckoff punya understanding, okay, all the phases, the subsection, okay, subsection ke, okay. Okay, dalam Wyckoff method tu ada yang 4 general phases tadi tu, okay, dan dalam setiap phase tadi tu ada dia punya pecahan-pecahan phase yang lagi detail, the minute, mana tak sebut dah. Okay. Yang itu kita dah develop untuk membantu memudahkan traders pilih counter yang menepati ciri-ciri Wyckoff ni. Okay. But, okay, again, kita punya goal sebenarnya bukan nak rely dekat tools. Sebab kalau you all guna Smart Wyckoff screener tu tanpa memahami Wyckoff punya understanding ni tadi, dia tak complete. Tuan-tuan dan puan-puan tak faham pun screener ni nak tunjuk apa sebenarnya. Okay, sebab dalam screener tu kita tak bagi entry price, kita tak bagi exit price. Kita bukan bagi screener, dia bukanlah buy call. Okay, dia adalah screener. Screener yang listkan counter-counter yang menepati ciri-ciri Wyckoff. Okay, tapi ciri apa yang dia tepati tu, kalau tak belajar Wyckoff, tak faham pun macam mana nak guna. Okay, so kalau kata nak dapatkan lebih info kepada Smart Wyckoff tu, boleh cari smartwyckoff.com. Boleh Tuan Luqman ada di sini, boleh letak link ke apa ke, Tuan Luqman. Okey. Tu dia dah ada testimoni dah, alhamdulillah. Okey. So itu adalah alat bantu. Alright. So itu kata apa? The goal of Wyckoff Trader ni, kita nak our own self to be the weapon. Kita ni. Kita sendiri adalah the weapon. The rest are just the accessories. Okay. Right, so let's ni kat mana ni? Slide balik semula jap. Okay.
So, jom sambung. The application of Wyckoff method tetapi bukan di dalam equities. Alright. Bitcoin. Okay. Sekarang Bitcoin dah jatuh dah. Okay. Tapi waktu sebelum dia jatuh tu, sekali lagi, okay, alumni kita buat analisis. Ni tak payah trainer lah. Tak payah Tok Alwi, tak payah. Walaupun saya tak hebat mana pun, tapi saya pun tak perlu saya lah nak buat analisis ni. Alumni kita sendiri, okay, yang buat pembacaan on the market, Bitcoin punya market ni, okay, dan you all nampak lah how accurate the distribution phase. Yang waktu ni harga lebih kurang 60,000 USD. Okay, nanti later kita buka chart lah. Right? Okay, ni waktu berlakunya orang tengah hype gila-gila, okay, semua orang nak masuk dekat dalam Bitcoin 60,000 ataupun dekat ringgit dah 200,000 lebih. Tapi kita di Wyckoff Traders punya community ni, kita dah be careful. Kita dah start berhati-hati, tak naklah terlalu excited walaupun tanpa meninggalkan trading. Okay, kita tahu benda nak jatuh tapi kita tak lari. We just change our weapon. Okay, sebab tu datangnya trademark versatile trader tu. Alright. Okay, ni adalah dalam Bitcoin. Okay, dalam FCPO boleh ke tuan? Mestilah boleh. Okay, ni FCPO guys. Okay. Yang depan-depan tu dah yang depan-depan tu kalau sebagai practice lah. You all tengok sendiri yang recent punya movement dalam fasa apa. Tapi kalau nak cerita benda yang dah jadi, inilah dia. Okay? Inilah dia. Sama ke tidak? Okay? Boleh. Sekejap lagi saya akan kongsikan apa yang Tuan Alwi cakap tu. Okay? Di mana kita dah buat ni cerita benda dah jadi. Yang dalam lepas ni lepas habis saya tunjuk case tadi yang dah jadi ni, kita tunjuk waktu kita discover dan kita buat recording dalam TradingView. Nak tengok benda apa akan jadi selepas itu. Alright. So ini dalam FCPO masih lagi applicable sebab nak bagi tahu sebab tidak sebab dia adalah human behavior. Keyword dia adalah human behavior. Okay? Dan yang menjalankan market, yang menjual beli apa semua ni adalah manusia. Okay? Itu keyword dia. Right? Dengan memahami human behavior, okay, human psychology, okay, the behavioral finance lah orang kata. So itulah perkara-perkara yang akan sangat membantu kita untuk spot ataupun untuk trade di waktu yang betul dengan weapon yang betul. Right. So ini untuk FCPO. Okay, FCPO jalan. Okay, gold. Ni FCPO yang sekarang. Okay, gold. Gold pun kita ada buat case tadi, Tuan Alwi buat. Okay, dalam TradingView later on saya akan tunjuk. Okay, macam mana kita predict dia akan at least pergi ke 1,900. Waktu kita predict tu I think around early 2020. Waktu dia tengah buat small downtrend channel dekat sini. Okay, if I'm not mistaken. Nanti later kita tengok. Dan it went up all the way sampai 1,900 as predicted. Okay. Dan one of the way, okay, kalau saya tunjuk chart ni, Wyckoff Traders yang dah belajar akan faham lah. Macam mana tercapainya target kita dekat 2,000 tu. Okay. Ni adalah chart yang kalau kata tadi yang Wyckoff punya style. Dekat biografi dia tadi tu. Okay, point and figure. Okay. I think not many people dalam Malaysia ni yang ajar macam mana nak baca point and figure dan juga macam mana nak project the price upward. Dia boleh pergi sampai ke mana. Okay. So yang inilah kalau kata kita faham, okay, the Wyckoff punya method tu, insyaAllah boleh belajar lah. Alright. I think kita switch kepada ni kejap, TradingView tu ambil. Okay. Apa berlaku? Okay, alright. So, kepada 110 orang yang ada dalam ni, okay, kalau nak follow, boleh follow kita punya account ya, Smart Saham Wyckoff. Okay. Bukan apalah. Adalah satu ketika dahulu di negara yang lain ada orang kata kalau berani tunjuklah apa yang you punya analisis. Okay, sebenarnya dah lama tunjuk, dia tak cari. Lepas tu dia sibuk ajak gaduh dengan kita, so paksa tunjuk. Pahala kita nak kena layan, dah tunjuk dah pun, yang kau tak jumpa siapa suruh. Okay. Okay, tak apa, abaikan. Itu pun salah satu jenis noise lah, alright. So dekat bahagian Smart Saham Wyckoff ni, you boleh pergi dekat ideas, okay.
Alright, okay, ambitious but let's ride the trend. Okay, yang ini, alright, boleh kita lihat bagaimana, okay, waktu kita buat analisis ni pada Februari 2021, sekitar harga 46-47 USD. Okay, apa yang Tuan Alwi tulis dekat bawah ni, alright. Bitcoin has seen some corporate and big money supports that add up to the catalyst for its strong bull. Okay, ambitious target at USD 60k level in midterm. Okay, posted on February 15. Okay, okay, you all follow me? Okay, follow. Jom kita tengok waktu 15 hari bulan tu harga 46 USD. Okay, kita buat analisis, kita predict harga akan pergi ke 60k level. Ada analisis yang kita dah buat, kita kira-kira sikit menggunakan point and figure. Let's play. Are you guys ready? Okay, siapa yang nak saya klik play ni? Komen sikit, komen sikit. Sajalah nak bagi semangat sikit sebab tadi ada banyak gangguan. Kotlah kalau ramai yang komen ni boleh tolong menghalau gangguan tersebut. Come on guys, komen sikit, komen sikit. Siapa nak saya play? Siapa nak saya play? Yes, yes, lagi. Yay. Okay. Alright, thank you Tuan Ikram, thank you Tuan Fakri. Alright, let's look at it. I tekan. Right, dia pergi ke tidak naik sampai 60k after that. Okay, kita dah set this level siap-siap. Right, dan immediately lepas kena 60,000 tu guys. Apa jadi? Apa jadi? Apa jadi lepas kena 60,000 tu? Ngam-ngam kena kita punya target price. Okay, overshoot lah naik sampai 60, 64, 65 tu. Okay, tapi kita punya prediction awal tu, okay, kita dah tahulah the direction. Okay, sampai ke 60 tu kita bolehlah buat kita punya stop loss dan sebagainya untuk maximize the profit. Alright, nah, tapi first thing first, kita tahu the direction. Ke mana dan sekitar mana dia nak pergi. Alright, and once dah kena, grab. Okay, dan seterusnya sampai sekarang lah apa yang berlaku naik balik lebih kurang 40 lebih tu. Okay, alright. Ini aplikasi dalam Bitcoin market. Okay, banyaklah few other ideas kan. Chinwell. Okay, kita nak tunjuk mana tadi glove, gold. Okay, glove. Okay, glove tadi mula jatuh sekitar November. Alright. Sekitar November dia mula jatuh. Okay, dan waktu Ogos tu kita punya analisis mengatakan, okay, glove sector based on cumulative performance of the leading companies ni, Kosan, Hartalega, Top Glove, Rubberite, Supermax, Comfort ni, okay, is entering the distribution phase. Okay, dan already finish all compulsive wave for short term cycle. Okay, apa kalau yang akan counter balik statement ni adalah syarat-syarat dia. Okay, dan ada strategi macam mana nak beli even though sudah berada di dalam distribution phase. Okay, identify buying climax. Buying climax ni apa dia? Okay, BOR, buy on reaction, apa dia pula? Okay, sell at ST ni apa dia pula? Okay, all of these are knowledge dalam kita punya detail Wyckoff method. Okay, so again, let's play what's happened after that. Okay, what happened after that? Okay, tapi dia dah bagi jawapan bocor lah. Tadi kan saya dah tunjuk dah pun apa yang berlaku dekat Top Glove. Okay, load. Adakah internet slow? Kenapa tak nak play? Ada kena sabotage lagi lah guys. Ada kena sabotage lagi. Tidak. Kenapa tak nak play? Tu dia. Okay. Alright. So definitely yang ini berlaku sedikit discrepancy lah disebabkan berlakunya stock split tu. Okay. Yang Top Glove, Hartalega dan sebagainya berlaku stock split. Okay. Tapi definitely kita dah confirm tadi sudah berlakunya distribution phase seawal Ogos dan kita dah keluar. Waktu dia jatuh kat sini tu kita tak ada harapan lah. Okay. Kita dah we believe it's no longer going, it's not going to go up any longer. Okay, itulah chart tak adjusted pula dah. Okay, tak apa. Okay, ini berkenaan dengan rubber glove. Okay, let's look at banyak lagi lah. InsyaAllah kalau you all tengok ni macam-macam analisis yang kita dah buat based on Wyckoff, purely Wyckoff method and majority jadi. Okay, taklah 100% jadi. Okay, let's be honest lah.
tak ada sistem yang akan berjaya bagi you 100% kata apa winning rate tapi kita nak reduce the losses tu je sebenarnya. Tak kisahlah ideologi trading apa yang kita nak pakai pun, okay, the idea is untuk sama je, nak maximize the profit and reduce the losses. Okay, so dengan memahami Wyckoff punya Wyckoff method ni, kita nak achieve that tu je. Alright, so let's look at the goal. Mana tadi goal? The brand, okay, Wyckoff, okay, goal. Okay, so betul lah awal hujung 2019 dan sekitar awal 2020 tu. Okay, ini apa yang tengah berlaku. Okay, so you all boleh baca. Ada updated. Tengok ni, gembira. Okay, apa-apa pun kita tengok dulu. Okay. Yang this one applying channel punya knowledge, okay, trend apa the pattern, the chart pattern ada channel, okay, and then kita tengok kita apply kita punya knowledge of Fibo punya Fibo punya retracement, okay, and then as time goes by kita update a little bit, and then you can see here, okay, let's load. Okay, sebaik saja kita bagi komen yang dekat mana ni. Defining moment now, okay, it is currently testing the supply line December 19, which is somewhere around here lah. Okay, this is the defining moment, okay, dan the moment dia breakout keluar daripada channel tu, okay, sampai 1900. Okay, so ni application, okay, how to apply Wyckoff method in various market, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, disebabkan kata apa yelah nanti semalam pun saya nampak soalan waktu Bursa Cicet Tuan Zubir Awam kita, okay, beliau cerita pasal FCPO market, ada soalan mengatakan boleh pakai ke Wyckoff dalam FCPO. Okay, saya dah tunjukkan tadi, so ini dalam kita punya goal pun dah tunjuk. Alright, so you guys boleh kalau nak tengok more ideas bolehlah follow tapi tidaklah dijanji akan sentiasa ada idea ikut tahap kerajinan. Tahap kerajinan, especially kita punya ni lah, principal trainer. Okay guys, so ini adalah a bit of application. Alright, okay, like I said just now, okay, kembali kepada slide tadi tuan-tuan. Okay, like I said just now, okay, there's no such system, okay, yang boleh bantu kita kata apa 100%, okay, 100% bagi winning rate. So kita nak kena tengok dulu kata apa, as long as teknik tu beri kita extra winning edge, okay, then definitely we can use that. Alright, as per many orang kata apa legendary traders lah, you all boleh tengok dekat sini ramai yang sebenarnya mengaplikasikan Wyckoff method, cumanya dah tak mengaku. Okay, tak nak mengaku pula. So you all boleh tengok dekat sini many of Richard Wyckoff students include professionals like William O'Neill. Siapakah William O'Neill? Siapa nak tahu siapa William O'Neill ni, kena join kelas free kita, kelas Kickstart, Smart Saham Kickstart pada 31 Julai. Yang ini kita akan ajar teknik William O'Neill. Ada reason kenapa dia develop teknik tu. Okay, sebenarnya asal usulnya datang daripada Wyckoff method juga. Alright. Okay. And then Dan Zenger, okay, George Soros. Bolehlah sikit-sikit George Soros punya partner. Bukan George Soros to itself. Okay. And then we have Ray Dalio. For those yang dah dah matang ataupun veteran dalam market should know lah who Ray Dalio is. Okay, ada World Cup Trading ex-champion, okay, Earl Endler, Tim Raymond, students of Tom Williams, okay, who himself is a student and follower of Wyckoff Price and Volume Century Old and Proven Trading Method. Okay, Tom Williams, okay, you all boleh Google Tom Williams ni siapa. Okay, and then tadi Dan Zenger tadi tu is said to make 10,000 USD to USD 18 billion in 18 months. Wow. Okay, I pray we all can do that. Okay, dan untuk membantu macam mana nak memahami Wyckoff method ni, tidaklah okay, terpulanglah kalau kata nak belajar sendiri dekat YouTube, nak belajar sendiri dekat Google, up to you, tak ada masalah. Okay, cuma ni kalau you all memilih untuk shorten the learning curve, okay, might as well pergi kepada something yang dah disusun secara ada syllabus and structured,
Dan bila kita pecah-pecahkan, bukan pecahkan, bila kita susun, okay, Wyckoff method ni macam mana nak deliver the understanding and the application secara step by step dan secara mudah. Okay, that's why dekat sini kita develop Wyckoff method ecosystem. Okay, ecosystem. Punya Jawa sikit. Okay. Wow, ada yang kenal Tuan Amir Hashim Kamarudin. Ya, betul. Alright. So untuk memudahkan understanding of Wyckoff method ni, okay, kita develop the ecosystem, alright. First of all, kita ada dia punya trading system tu, kita developkan the blueprint, untuk setiap satu fasa tu apa weapon ataupun mungkinlah kalau nak diterjemahkan apa indikator yang kita boleh guna, okay. Bukannya belajar Wyckoff method ni kita tinggalkan indikator. Indikator still tools, Kita tidak menafikan kata apa indikator ataupun method-method yang ada dalam pasaran sekarang sebab everything, okay, I can say lah, almost all of the methods yang ada dalam market sekarang ni kita actually dikombinekan bawah satu blueprint dengan menerapkan understanding Wyckoff method tadi tu. Okay, so kita dah develop that trading blueprint, okay, dan nak memahami ataupun nak confirmkan apa yang tengah berlaku di sebalik pergerakan harga tu, okay, kita ada the three fundamental laws. Okay, once dia fulfill this law, these three laws ni, kita boleh tengok kenapa benda ni terjadi, okay, dan apa yang sepatutnya kita buat bila dia terjadi. Alright? Okay, dan macam mana kita spot GFM tadi tu sebab kita apply the Wyckoff 9 buying and selling test. Okay, once kita apply the buying and selling test tadi tu, kita confirm, alright, GFM ni memang cun dia punya accumulation, go. Okay, the tick, okay, the 9 buying and selling test tadi tu. Okay. And then, of course tadi tu Wyckoff schematic to itself, okay, dan macam mana kita nak trade dekat setiap fasa, okay. Dan juga, okay, yang contoh saya tunjuk tadi tu, okay, semuanya dalam time frame daily, but believe it or not, okay, Wyckoff punya schematic tu, kalau you all zoom in dekat smaller time frame, okay, ataupun bigger time frame, okay, akan jumpa pattern yang sama, okay, provided dia ada enough volume dan liquidity lah, untuk membantu pergerakan harga tu untuk form the pattern. Okay, kita pernah tunjuk, I think kita pernah study dalam kelas Dua Pharma, if my memory serve me correctly, Dua Pharma time frame 1 minute, setiap blueprint yang kita tunjukkan dalam normally berlaku pada waktu daily punya time frame berlaku dalam 1 minute punya time frame. Okay, Wyckoff alumni kita boleh testify lah dalam ni. Alright. Okay, and then of course kita tak tinggalkan kita punya day trading. Okay, walaupun nampak tadi macam accumulation nak naik ke markup tu macam makan bertahun. Okay, tapi nak hari-hari biasanya nak makan apa tuan? Okay, ada, don't worry. Dalam kita punya blueprint tu ada day trading punya method. Kita tak tinggal. Alright. So that's why untuk memudahkan alat bantu, nak memudahkan proses pembelajaran dan application tu, okay, this is the best ecosystem yang kita dah develop. Alright. Dan kenapa you all nak kena belajar dengan Smart Saham ni? Sebab, okay, kita punya principal trainer, kita punya founder, menuntut mendapat sanad secara langsung daripada Dr. Hank Pruden. Okay, Hank Pruden ni adalah seorang individu yang mempunyai authority dalam Wyckoff Institute dekat US sana. Okay. So kita bukan ciduk ilmu daripada internet, kita compilkan jadi ekosistem, tidak tuan-tuan dan puan-puan. Okay, ilmu ni kita belajar direct daripada profesor. Okay. You all boleh YouTube lah, tengoklah Hank Pruden ni punya klip-klip dekat YouTube. Dan ilmu tu kita terjemahkan dalam konteks yang mudah sikit lah untuk kita faham dan belajar. Alright. Okay guys, so I think that's all untuk kita punya application of Wyckoff punya method pada malam ini. So tolong jawab soalan saya tadi tu. Okay, lepas you all tengok di application ni, okay, adakah dia merubah sedikit sebanyak you all punya perspektif sebelum enter the trading? Okay, boleh tak korang komen sikit? Okay, tolong komen sikit. Okay. Ada terbuka, dapat macam mental sikit ke tidak? Kenapalah aku beli time ni orang kata nak naik tapi tiba-tiba dia jatuh? Okay, those kind of questions. And have you been having that kind of questions? Alright? Alright, so I think that's all. Okay, thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.